Russia B! Smoke! Domination. Capture and defend the objectives. We must control the field. We're taking Bravo. Frag out! We've got Bravo. Well, fuck. Losing B. Olivia. Enemy taking Bravo. Oh, yeah, they shot good. No, they kill for. You are. Bravo, Charlie. Attack those positions. We're falling behind. Securing C. Securing Bravo. Losing Charlie. Woo! Enemy UAV overhead. Going smoke. We're out of trouble. Atas sempat nak tembak. Tembak kan si. Don try naik atas. 真的是, 德比者, 德天下, they are behind. Reloading. You're needed at bay. We lost Charlie. Gravity system deployed. Boy. Allied UAV overhead. Losing A. Kobe. We captured Charlie. Enemy at Alpha, go! Enemy at the warehouse. Ada, ada, ada ni, ada ni. Ada orang kat atas lah, aku himat. Going smoke! Mah, dia snap aku, terus-terus headshot, mangkuk. You're needed at B. It's finished, we have done it. Okay. System deployed. Wish terbang. Campak. Sedoran tak ada ni ah. Sedoran tak ada ni ah. Eh bukan, tak main tahu apa. Let's go through objectives. Keep it. Securing B. Ini apa ya? Daripada A, daripada A, daripada A. Kobe! Take cover! Oh, yeah.
Nice, nice. Aku masuk ke tepi lah. Enemy precision airstrike. Securing Bravo. Reloading. Susah lah nak masuk. Reloading. Throwing smoke. Trophy system deployed. Thank you so much for saving me. Wah, tak cukup pula nak ni. Bangkau ada orang. Oh dah mati, dah mati. Dah mati. Cik maka lah banyak. Need backup at Bravo. One down. Trophy system deployed. Throwing smoke. Enemy cruise missile incoming. Taking fire. Looking strong. Trophy system deployed. Stand by. Securing Alpha. We've got two objectives. Captured Alpha. Reloading. Bring the UAV overhead. Securing C. Hostiles are taking Bravo. Securing C. Hostiles changing Alpha. Changing map. Trophy system deployed. We're holding all points to defend. Easy. Assist the team at Alpha. We're taking Bravo. We've lost Alpha. Bring the UAV overhead. Mission accomplished. Top marks. $9.12. Aku sedia aku tak nak aku langsung masuk dalam nak buat macam tu plan rush B. Bisa aja. Boleh eh. Kita main relax-relax lah. Tapi kalau dia main try hard, kita terpaksa try hard juga. Aku relax-relax ni. Kalau relax aku terus GA lah. Okay sajak bah. Mari kita. Standby throwing knife eh. Tak ada orang pun naik. Tengok tak ada mana. My pleasure. Reloading. Dari belah sana, dari belah sana. Ah, malah lah buat sniper ni. Throwing smoke. Sakit ni tembak aku, mangku. Okay dah, clear. Kita balik ke belakang sikit. Oh, apa benda SKS tu? Ini satu map. Oh. Oh kat belakang rumah ni, rumah ini. Yeah. I see. Ah, tak sempat elak. Di dalam ni. Kasih dia aku hack. Dorang. Reloading. Oh yo, ramai eh. Si. Alpha tu lah, ambil Alpha. Alpha tu. Reloading. Kenapa tak ambil Alpha? Aku dah nak sampai dah, nak sampai. Trophy system deployed. Throwing smoke. Ada orang. Oh, damn it! Get those positions! Changing UAV overhead. We're taking Alpha. Bring the UAV over. Alpha secure. Hit. UAV going down. We've got Bravo. Kat sini. Ah, sebelah kanan. Selalu sentiasa. Allah Akbar. Nampak dia tu. Wait, okay. Ready. Ha, depan tu. Bring the UAV overhead. Nice! Clean! Securing C!
gelabah. Tak tahu nak cap mana. Mampu. Ada dua orang, Oh. Oh, daripada atas, daripada atas. Coming garage. Granada. No one's inside the garage. Maybe enter. But reloading. Nice. Going in. Belakang tu pulih-pulih dia. Ayo, Alpha. Aduh, mau masuk ke sana. We're holding Charlie. Aduh. Masa aku tiga-tiga hilang. Betul, saya nice juan ni. Main sniper je. Nice one. Nice. Mampus je. Kayaknya she's burning so high. Ya Allah, lagi 3 kill dapat jaga nak. Nak tahu tak Vito tu selamatkan aku punya care package tau. Care package aku tu depan mata enemy tau. Lepas tu Vito patai, aku sempat dapat aku punya care package.